Di Johor, seramai 4,715 individu ditahan polis sepanjang op COVID-19 antara 18 Mac hingga 7 Disember lalu. 4,715 daripadanya merupakan warga tempatan. Ketua Polis Johor, Dato' Ayub Khan Maidin Piceh memaklumkan tangkapan dibuat di pusat-pusat hiburan seluruh negeri dengan 3,748 telah dituduh di mahkamah. Kita pun terus membuat operasi, tuan-tuan. Ada tanggapan yang dibuat di setiap daerah, tuan-tuan. Terus kita buat mantauan. Saya yakin masih ada lagi yang melanggar syarat ataupun yang dibenarkan beroperasi tapi langgar syarat. Sejak 24 Mei hingga 7 Disember lalu, 4,869 kompaun dikeluarkan dengan 2,438 telah dibayar. Beliau bercakap kepada pemberita di Johor Bahru. Terdahulu, Dato' Ayub melakukan tinjauan pematuhan SOP di Pasar Borong Pandan.